Selamat malam serta merik tabik bahasa ngagai kita semua. Begulai ngau aku Matthew Malombil berbulletin Nukas Iban edisi malam 27 Disember 2020. Berita malam tu dipun ke ngau rakyat di Sarawak cukup bertuah laban perintah Sarawak di baru gabungan parti Sarawak GPS cukup siruk ke penangguh ke ditapik sekumbang atur tagang pemindah penyuman PKPP ke tegal pandemik COVID-19. Menteri Perengkap Pengangkut Sarawak Datuk Lee Kim Shin Madah, Perintah Sarawak 6 meri perhati lebih ngagai mensia mayo sekumbang napik pengelekai COVID-19 dengan cara meri bermacam bantu ngagai semua raban. Misalnya dalam keadaan sekarang ini, PKP ini, rakyat kita ada banyak beri bantuan. Dan persekuan juga ada beri, kita di Sarawak di sini, kita ada BKSS. Bantuan khas Sarawak tu sayang. Ini satu bantuan khas daripada kerajaan Sarawak. Mula-mula kita ada beri RM200,000 sebulan, 6 bulan untuk golongan B14-40. Kita ada BKSS 1.0, 2.0 dan 3.0 dan sekarang ada 4.0. Jadi banyak bantuan hati itu. Datuk Lee Madah munyinya berpengawak nyuak ke Tulun intim bulan biru pengitu pendiau ngau ramah Masjid Darul Ehsan Piasau Jaya ngagai bala anak patu balu serta raban asnaf di Masjid Darul Ehsan Piasau Jaya Miri Sarito. Urang 55 iko anak patu balu ngau 44 raban asnaf nerima bantu ari biru pengitu pendiau ngau ramah Masjid Darul Ehsan Piasau Jaya Miri. Berbak ngonya Datuk Lee kemega adun senadian bisik ngemendar kegeran projek miat menua pesisir MRP sepenyampau RM5,000 ungkup kaban komiti pemansang EJK Masjid Darul Ehsan Piasau Jaya. Nampung isik berita. Agi bisik didingar jaku ajum raban penyakal keminta orang bempu tanah bas Sarawak ngambil kena nyukur pengawak nyuka tanah Seksyen 6 dan Seksyen 18 lalu nyebut tanah sidaknya dekat diambil perintah. Kok Menteri berupis Kepala Menteri Datuk Talib Zul Philip jakuk gumbai ubah kanun tanahnya salah ke bendar nak betul. Kalau mana-mana pihak yang mengatakan pindaan kanun tanah itu salah, dirinya yang salah. Oleh kerana pindaan ini digubal melalui mesyuarat, pemuafakatan, beberapa kali simposium temenggu pemaja penguru berubah semua kaum pendapat mereka, adat semua adat diambil kira. Selepas itu ada pula perbincangan di kalangan lawyer peguam, bukan peguam kerajaan, peguam swasta. Jadi dari semua ini maka digubalah kanun tanah dengan Seksyen 6 dan Seksyen 18. Datuk Talib Madah munyinya maya pengerami makai lemai nanggam kaul 2020 Gerempuan Melanau Bintulu di Hotel Promenade Bintulu malam kemari. Kok ya perintah Sarawak ndak kalah ngambil tanah tangke bandar ngadu ka ubah kanun tanah awak ka hak-hak bumi putra dijaga dengan atur nyuka tanah lebih mana? Inisiatif kerajaan negeri masa PH berkuasa ditarik balik. Kita perlu berjaga-jaga. Selain daripada itu, tu yang dah nyata kita di Bintulu tu yang telah disutrat kawasan Sungai Mas ada 206 hektar dan 336 hektar. Ini kawasan Semanuk 545 hektar, kawasan Setiam 159 hektar, kawasan Sungai Anau 678 hektar. Ini yang telah disukat dan telah diiktiraf dengan resminya baru-baru ini ada yang menerima parak tanah. Ini di kawasan Iban. Kelimpah bak menua Iban, sitak komuniti Melayu Melanau bak Dun Jepak Megak bisi disukat ngenak kanun tanah Seksyen 6 ngau Seksyen 18.
di kawasan komuniti Melayu Melana, Ulusgan, Ulusbau, 1,022 hektar, kawasan Sengam, 181 hektar, kawasan Kuala Tatau, 305 hektar, kawasan Sungai Semadang, Sungai Sibuan, 345 hektar, kawasan Sungai Ulu Silas, Uud Silas, 307 hektar. Berba angau pengraminya Datuk Talib Merit, terima kasih yang agai perintah Sarawak, upis tanah angau serve, temenggu angau pemanca serta gerempuang ukai perintah NGO kebelak udah mantuk memujur ke pengawak nyukat tanah Seksyen 6 angau Seksyen 18 Badun Jepak. Terus nampuang isi berita. Kabar Kunci Negeri Adun Seribas, Muhammad Razi Sitam, kena hari 6 tu tadi bisik limpah mengulai ngau sekuat kasih sayang PBB Dun Seribas ngabas Raban orang tusah. Penatai sidak merik pengagang agai siku peranak kampung Sebemban ianya Masni Molon kenerima pemerik sebuah kerusi roda. Ngeransak pejalainya, Razi merik pengagang ati ngagai Raban sekuat kasih sayang Laban udah berjalai ke pengawak kecukup mana mantu orang tusah. Berbangunnya yang lalau semua kaban skuad kasih sayang Bak Seribas Anang Lembau madah ngagaya nyemak bisik penerang pasal orang kepatut dibantu ngau lengkas. Ngalih ngagai report COVID-19. Sarawak saritung rekod ketiga kes baru positif COVID-19 lalu semua sidak kedirampitnya belak peranak Indonesia serta dikategorika kes import A. Berindi arinya penyampau semua kes Bak Sarawak dia tunikik ngagai 1,108 kes. Berplasar ke penerang media Komiti Penyangga Penusahan Negeri JPBN Sarawak, bakes kena rampit sarito siti kes bak pelilih kucing, ngau dua kes bak pelilih Asah Jaya. Ungkup kes bak Asah Jaya, urangnya ngelengkak ke diri pengudah berperasa COVID-19. Nyalai upis pengerai negeri JPN Sarawak, ngau unit pengelikuan ngau penderit adat negeri UKPN Sarawak Benua Mansir. Semua kesnya nadai mandang ke sebarang kelai kena rampit COVID-19. Nakak tu dulu edisi malam bergulai dengan aku Matthew Malombil dengan Bala Kru Bilitin. Berita silik agi tau dipedak dengan semua laman media UKAS yang kau membuat portal ukas.sarawak.gov.my. Tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube.